Dunia memang tak adil lah. Ada budak yang pandai, hebat bersukan, dan kacak pula tu. Cara awak cakap macam deki-suki je. Lepas tu ada budak yang lembab, bersukan pun lemah. Rupa dia pula tak adalah, kacak sangat. Saya tahu itu awak kan, Nobita. Awak jangan sebut nama dia, boleh tak? Apa yang saya cuba nak cakap pada awak?